Dan sekarang pentul eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bagi Datuk Haji Mak Yusri, Haji Mak Daud, Datuk Bandar Majlis Bandaraya Lostar, bagi Datuk Ros Samsul Abdul Razak yang Ketua Majlis Pembendara Bentong, merangkap pengerusi Biro Ekonomi Malang. Selamat datang Kedah tu. Yang Berusaha Haji Mamat Zahri, Haji Samigun, Datuk Bandar Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Lama dah duduk Kedah ni. Haji UUM. Yang Berusaha Datuk Haji Ahmad Munir Ishak, Setiausaha Majlis Bandaraya Ipoh, Ahli Majlis Eksekutif Malang, Yang dipetua dan setiausaha pihak berkuasa tempatan, ahli-ahli eksekutif persatuan pihak berkuasa tempatan, tuan-tuan hadirin hadirat yang dikasihi sekalian, pertama sekali syukur kerana Allah Ta'ala telah mengizinkan kita bersama pada malam ini sempena majlis penutup Kejohanan Sukan Persatuan Pihak Berkuasa Tempatan Malaysia Malang. Terlebih dahulu saya ucap terima kasih kepada Embas dan Persatuan Pihak Berkuasa Tempatan Malaysia kerana jemput saya untuk majlis penutup pada malam ini. Saya amat berbesar hati dan gembira tuan-tuan telah memilih Alostar sebagai tuan rumah kejohanan bola sepak sembilan sebelah dan bola jaring peringkat Pihak Berkuasa Tempatan Malaysia bagi tahun ini. Saya dimaklumkan kejohanan ini merupakan sejarah penyertaan yang paling ramai sejak dianjurkan 49 pihak berkuasa tempatan menyertai kejohanan bola sepak sembilan sebelah dan 31 pihak berkuasa tempatan menyertai bola jaring. Tahniah. Tapi di pahabak kata ada gaduh-gaduh juga. Bola tak kelih tak syok kan. Oh. Mula-mula sangkut betih ya, lepas tu. Saya duduk sembang Datuk Bandar sana ni pasal dulu pihak berkuasa tempatan ni menjadi salah satu tempat kita tumpangkan atlet sukan. Selepas sukan telah berubah formatnya, dah jadi pro, dulu semi pro, pihak berkuasa tempatan pun tak ambil dah atlet-atlet yang hebat ni untuk dia belah. Maka sukan pun jadi suram. Atlet pun kalau di Kedah ni atlet pindah ke negeri lain lah, ke negeri-negeri yang masih ada polisi tu. Jadi ramailah atlet daripada Kedah berhijrah ke negeri luar. Bila lawan Kedah kalah ha? Yang kalah Kedah tu orang Kedah juga. Saya abang Datuk Bandar, tahun depan mungkinlah kita boleh ambil sikit atlet-atlet anak-anak kita yang hebat dalam sukan, kita latih untuk menjadi pegawai kaki tangan di kerjaan tempatan. InsyaAllah sukan kita akan meriah semula. Kalau ni hak main bola jaring pun dia kata hak nak lompat tak boleh dah tu. Kan? Nampak net tu jauh ya. Pasal jadi renek habis lah. Bengkak sana sini. Oh tu lah. Boleh. Oh boleh. Alhamdulillah majlis penutup malam ini, maka berakhirlah kejohanan sukan pihak berkuasa tempatan Malaysia Malang. Majlis perasmian ini telah dilaksanakan Majlis Bandaraya Melaka bersejarah pada Februari, dan sinilah penutup kepada ibu acara iaitu bola sepak. Diharapkan pihak berkuasa, pihak Majlis Bandaraya Alostar akan mendapat peluang bagi menganjurkan lagi program seperti ini pada masa akan datang. Tuan-tuan sekalian, tahun depan Kedah ni kita lancar Tahun Melawat Kedah 2025. Kita punya tagline ialah experience Kedah. Yang paling syok experience di Kedah ni makan. Jadi tuan-tuan janganlah balik cepat sangat. Pilah cara experience makan-makan dulu.
balik cerita ke orang tahun depan pakat-pakat mai lagi di Kedah ni. Datuk-datuk, datin-datin, tuan-tuan sekalian, selain dengan kehadiran semua atlet dari setiap PBT di Malaysia, ia sedikit sebanyak dapat membantu merancangkan pertumbuhan ekonomi setempat di Alostar serta memeriahkan lagi program Mai Singgah Alostar tahun 2024. Dengan itu, ambillah kesempatan yang ada untuk bersia-sia dan melawat tempat-tempat menarik di Alostar. Malam ni pun di pekarangan stadium Alostar ada acara besar-besaran yang tuan-tuan boleh pergi melawat sekali lagi. Jadi banyak makan-makan je lah. Selari dengan tujuan makan malam pada malam ini, saya juga ingin mengajak hadirin sekalian untuk datang lagi ke Bumi Jelapang Padi Kedah Darul Aman pada tahun depan sempena dengan tahun melawat Kedah. Dengan itu juga akan diluncurkan sebuah buku yang diberi nama Alostar. Pelbagai tempat menarik dan tempat-tempat sejarah boleh dilihat buku, dalam buku tersebut untuk disinggahi oleh tuan-tuan. Akhir kata, saya berharap dengan adanya persatuan pihak berkuasa tempatan Mala, sama ada dari aspek sukan, inovasi, perhubungan antarabangsa dan sebagainya, akan dapat membantu semua PBT menyelesaikan masalah berkaitan isu-isu dan masalah berbangkit. Persatuan pihak berkuasa tempatan dilihat sebagai persatuan yang kuat dan kukuh bagi menjaga dan membawa PBT-PBT di Malaysia ini setanding dengan PBT-PBT besar di negara lain. Sahabat Kak Datuk, apa nama Majlis Bandaraya Bentong tadi, kalau pergi London, pergi London ni orang takut dekat PBT. Nak buat salah apa tak orang ni, nak kerak kantin pokok pun pergi minta kebenaran PBT dulu. Sini tak ada, dia tebang pokok, dia suruh PBT piagut. Tak ada pasal dia nak takut kan. Jadi pada masa akan datang, insyaAllah dengan keupayaan PBT-PBT di seluruh negara untuk menguatkuasakan peraturan-peraturan yang diletakkan di bawah PBT sama ada 171, 172 atau parit bangunan apa semua ni, maka rakyat akan patuh dan kehidupan kita di bandar-bandar akan lebih teratur dan tersusun. Itu saja maksud kita, bukan kalau kita nak hantam duit orang dah eh. Kita kenakan cukai dan kita berikan servis. Bila rakyat puas hati dengan servis kita, maka mereka tidak akan kedekut untuk membayar. InsyaAllah saya doakan semua PBT di seluruh negara akan mencapai satu tahap atau prestij yang membanggakan seluruh PBT di negara kita. Sekian, saya dengan ini merasmikan penutup sukan Mala 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.